Hai dan Assalamualaikum. Saya Fasrina Abdullah. Tahukah anda seramai 238,000 orang pelajar atau 150,000 buah keluarga di negeri ini telah menerima manfaat bantuan persekolahan melalui program Pahang Pride Student? Program Pahang Pride Student terbahagi kepada dua kategori bantuan, iaitu pertama, pelajar kategori B40 dan M40 mendapat diskaun sebanyak 20% untuk membeli barangan persekolahan di MBS Book and Stationeries. Kedua, di bawah inisiatif Pahang Pride Student ini juga, kerajaan negeri memberi RM100 kepada kira-kira 50,000 orang pelajar kategori miskin dan miskin tegar untuk pembelian set alat keperluan persekolahan. Memandangkan terdapat permintaan untuk memperluaskan lagi kategori penerima kad diskaun ini, kerajaan negeri bersetuju agar kad ini turut diberikan kepada pelajar tingkatan 6 dan pelajar institusi pengajian tinggi khas untuk anak Pahang dan pelajar yang sedang belajar di negeri Pahang pada tahun 2023. Sebagai tambahan, kerajaan negeri akan turut memperuntukkan RM7.6 juta bagi menyediakan set bantuan awal persekolahan bernilai RM120 setiap satu bagi manfaat 63,376 pelajar kategori miskin dan miskin tegar di sekolah rendah dan menengah seluruh Pahang. Yang penting, tiada janji, lihat bukti.